sebagai satu warna-warni hak sempadan selatan kita berkaitan dengan badu suara burung. Terkenal atas tempat panggil lah. Ngobok ulok bung bunga candik. Bunga candik, ngobok jambu. Dulu tempat dulu main tak serupa. Tapi ibu tu ya. Ya sungguh burung ni burung hutan dah. Burung hutan tapi dia mau ambil biak sekali ni. Main nikah kahwin lah dah. Nikah kahwin tu be anak cucu. Lah tu ya akak ke jadi apa dia? Burung candik apa ngobok jambu ni jadi satu soft power kat kawasan belah selatan kita. Kerana di siap bahagian usaha nak tubik daripada binatang pasang sat senguan. Lah tu base kali banyak mai pera capur perkara dah. Lah itulah suasana hari kedua di dalam tani suara burung ngobok jambu nok krong huacuk antara bangsa ni di belah YALA katanya ramalah bagi peminat-peminat hak pera burung, biak burung, ngobok jambu dan juga tani suara. Pada hari pertama ia ada petani jenis kategori pakcik. Tekek dia tu 1,500. Terbahagi kepada baginya Pak Jok 9 dok. Pak Jok 9 dok. Burung semuanya 8 ekor. Masuk tewas pada kali ini dan juga syarat dia pula. Syarat dia tu burung tu kukuk atau bersuara. Sukurnya Pak Payang, Pak tet. Nama Pak perkataan. Ekor jetik Pak. Ginilah Pak perkataan. Pak perkataan. Ke. Di dalam masa apa? 13 saat satu ya dak akak. Patu suara dia kena nyata belah. Agak-agak tak boleh. Tek. 4 kali dia. Semua 100 ekor main petani. Dan lebih lagi kategorinya open. Tekeknya 200. Iya. Dan juga ramai lah pertama pakak mai cia burung ni, hak pakak burung ni. Buat burung kita tewak dah. Oh ya ade. Tu dan juga lepas tu di bahagian pihak tanggungjawab itu seoboto. Dia buat kerjasama dengan di bahagian pihak persatuan. Biar burung ngobok jambu tu mu candik 5 selatan katanya. Tani YALA YALA Naga Tani Goros tu. Ya akak ke ni sebagai satu soft power. Pihak kerajaan yang digerak masa sekarang ni di bahagian selatan kita. Kenapa dia burung jambu ni ngobok jambu pun candik. Ya ada badu yang pada seto mai kau ni bukan takut nakon ada juga. Nak sebut binatang tak sedap dengar. Kita kena akak standard dia sikit. Dia jadi haiwan ekonomi di bahagian selatan. Sebab apa? Boleh buat menjadi tua tak ada kerja. Lepas tu juga boleh menggerakkan ekonomi dalam masyarakat. Ya sakut belakang dengan sare, dengan kelamu dia, dengan upah dia. Kata ni pisah batu laku tu ni. Dia malah ada bubuk dia. Mana lagi kena pisah, buat pisah goreng manusia nak makan. Tetapi tak boleh. Tua yang katanya tak apalah kita mengorbankan. Di dalam kita rela tak jam makan untuk demi burung merobok jambu kita dia akak nah. Ya ada petani 19 sampai 20. 5 kategori termasuk burung mai daripada negara mana tu? Thailand, Malaysia, Indonesia, Singapura. Kecek berapa hari belakang ni dah ada gapo? 3,000 ekor.